Ustaz Syekh Jalaluddin, Imam, tuan-tuan dan puan-puan jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, sekali lagi kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izin dan rahmatnya kita masih lagi diberi tunjuk, diberi lapangan dan kesihatan yang baik untuk dapat bersama datang ke sebuah ini. Alhamdulillah, sebentar lagi kita telah pun mendirikan solat maghrib secara jemaah. Kemudian kita sambung lagi amal ibadah kita untuk mendengar sedikit ilmu atau nasihat yang akan disampaikan oleh yang mulia Tuan Guru kita Ustaz Syekh Jalaluddin. Pada malam ni yang mulia Ustaz akan menyambung lagi syarahan beliau yang diambil daripada kitab Hikam. Jadi sesamalah kita dengar apa yang akan disampaikan. Semoga dengan ilmu yang akan kita dengar nanti akan memberi manfaat kepada kita. Jadi dengan itu saya serahkan dari sini kepada Ustaz untuk memimpin. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lihat hadiahkan pada bacaan surah Al-Fatihah, hadiahkan kepada rohnya Nabi SAW dan sekalian para masyayikh, khasnya kepada pengarang kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam tasliman katsiran katsiran. Amma ba'd. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين. Telah berkata pengarang kitab Al-Hikam Nabi Syekh Ibn Atha'illah Al-Iskandari rahimahullah, yang mana kita sampai pada hikmahnya yang ke-24, ya. Di mana Syekh mengatakan la tastaghrib wuqu'al akdari ma dumta fi hadhihi ad-dari fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiq wasfiha wa wajibu na'tiha. La tastaghrib, yani jangan kamu hairan, ya. La tastaghrib daripada kalimah al-istighrab, ya, daripada perkataan kalimah asalnya ghariba, ya, suka, ya, gembira. La tastaghrib, yani jangan kamu gembira ataupun jangan kamu suka, jangan kamu hairan, ya. Ini jangan kamu merasa hairan, ta'ajub, wuqu'al akdari, apabila berlakunya sesuatu kekeruhan ataupun kesusahan,
Ya. Apabila berlakunya sesuatu musibah, ya, al-aqdar artinya sesuatu yang mengeruhkan keadaan ataupun yang menyulitkan keadaan, ya, yang menyebabkan kita jadi runsing, bimbang, ya. La tastaghrib wuqu' al-aqdari ma dumta fi hadhihi dar. Jangan kamu berasa hairan apabila berlakunya segala kekeruhan, madumta fi hazihi dari, selama mana kamu berada di dalam dunia ini. Ya. Ad-dar artinya dunia ini. Negara lah. Dar ni artinya negara, macam Darul Ihsan, ya, Darul Iman. Dar tu artinya negara ataupun negeri, tempat, ya. Yang ini merujuk kepada dunia ini. Fi hazihi dar, dunia ini. Ini jangan kamu merasa pelik atau takjub atau hairan, ya, dengan berlakunya segala kesusahan, kekeruhan, ya, sesuatu kepayahan yang berlaku atas dunia ini. Jangan kamu hairan. Madumta fi hazihi dar, selama mana kamu hidup di dunia ini, memang kamu akan menempuh, akan mengalami, akan diuji dengan berbagai-bagai kesulitan, kesukaran, kesusah payahan, ya. Dunia ni bukan untuk tempat kita bersenang lenang. Dunia ni bagi orang-orang beriman tempat kita diuji dengan keimanan dan amal-amal, ya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Subhanahu wa taala lah yang telah menciptakan kematian dan kehidupan itu untuk menguji siapakah yang lebih baik sifat amalannya, ya. Jadi apabila berlakunya kesusahan ataupun kesulitan dalam kehidupan dunia ni, jangan kamu hairan, jangan kamu berasa hairan, ataupun jangan kamu berasa gundah, duka cita, ya, pelik dengan kesusahan atau musibah yang Allah Ta'ala timpakan ke atas kita. Kerana apa? Fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqqu wasfiha wa wajibu na'tiha. Kerana sesungguhnya ma abrazat, tidaklah ia terzahir, jadi tidaklah ia dinyatakan dalam kehidupan ini, kesusahan, kesulitan, musibah dan bala bencana ini, illa melainkan ma huwa mustahiqqu wasfiha, melainkan ianya adalah apa yang memang menjadi ciri ataupun sifat yang mustahak bagi dunia ni, ya. Sifat yang wajib bagi dunia ni ialah kesusahan, ya. Dunia ni tempat kita diuji dengan segala kesusah payahan, ya. Kan itu Nabi SAW ada bersabda dalam mafhum hadis, ya, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia itu adalah penjara bagi orang yang beriman, sebaliknya ianya adalah kehidupan syurga bagi orang-orang yang kafir. Ini orang-orang kafir memang Allah Subhanahu wa taala akan beri mereka kesenangan, dan mereka mahukan kesenangan semata-mata dalam kehidupan dunia ini, ya, dengan mengenepikan apa yang akan ditimpa dalam kehidupan kubur, masyar, sirat. Mereka tidak mahu beriman dengan kenyataan-kenyataan tersebut, maka mereka hanya senang lenang mereka, ya, hanya di dunia. Dalam kehidupan akhirat mereka akan menghadapi azab kesengsaraan selama-lamanya, ya. Jadi sebagaimana Syekh menyatakan, la tastaghrib wuqu'al aqdari ma dumta fi hazihi dari. Jangan kamu berasa hairan dengan berlakunya segala macam kesusah payahan, kekeruhan selagi mana kamu berada di dalam negara dunia ini.
Kenapa? Fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqqu wasfiha wa wajibu na'tiha. Kerana sesungguhnya tiadalah ia terzahir melainkan apa yang telah menjadi sifat yang mustahak baginya dan wajib baginya, iaitu kesusahan, kepayahan, kesulitan, kekeruhan, segala bala musibah, susah payah, kerunsingan, bimbang, segala macam ini semuanya Allah Ta'ala uji bagi orang-orang beriman dalam kehidupan dunia ini. Di dunia ini, di dunia ini, kalau ada kesenangan apabila Allah Ta'ala kurniakan kepada kita, itu adalah daripada fadal, kekurniaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Namun pada hakikatnya, darul dunia ini adalah darul musibah. Dunia ini adalah tempat Allah Ta'ala timpakan segala macam musibah. Yakni Allah Ta'ala menjadikan dunia ini negeri fitnah dan bala. Supaya apa? Supaya setiap orang itu mengerjakan di dalamnya atas apa yang dikehendaki, yang terdahulu baginya, iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala hendak melihat bagaimana sifat keabdian kita, sifat kehambaan kita. Apabila Allah Ta'ala uji, timpakan kita dengan kesusahan, musibah, maka sebagai hamba, apa yang selayaknya kita lakukan? Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, wasta'inu bis-sabri was-salah. Dan hendaklah kamu mohon pertolongan dengan sabar dan salat. Iaitu sabar adalah kunci untuk kita menghadapi segala dugaan fitnah dan bala musibah. Dan itu yang dituntut daripada hamba, supaya bersabar atas segala musibah yang Allah Ta'ala datangkan ke atasnya, dan didatangkan balasannya dalam negeri akhirat seperti firman yang maha tinggi. Jadi bagi kesabaran hamba, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan beri ganjaran yang besar dari sisinya. Allah Ta'ala berfirman, walanabluwakum bisyarri wal khairi fitnah. Ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyatakan, akan kami cubakan kamu, akan kami balakan kamu, akan kami uji kamu, akan kami duga kamu dengan bisyarri, dengan kejahatan, dengan perkara-perkara kejahatan, wal khairi, dan dengan perkara-perkara kebajikan pun akan menjadi ujian untuk kamu. Ini kejahatan dan kebajikan itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan uji kamu sebagai fitnah. Wahai saudaraku yang soleh, tiadalah tersembunyi atasmu apa yang datang dalam kitab Allah Ta'ala dan sunnah Rasulnya dalam mencela dunia dan bersifat keji dan hina. Jadi dunia ini telah Allah Subhanahu Wa Ta'ala nyatakan di dalam Al-Quran. Begitu juga Nabi SAW telah menyatakan dalam sabdaan-sabdaan baginda tentang kecelaan dunia ini. Ini dunia dan segala isi-isinya semua ini adalah mal'un, kecuali bagi orang yang berilmu, yang menuntut ilmu, dan amalan yang membawa kepada zikrullah, mengingati Allah. Selain daripada itu, semuanya mal'un. Mal'un artinya apa? Dilaknati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dikutuk oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tiada kebaikan. Namun kebaikan itu ada dalam kita menuntut ilmu, dan mendampingi orang-orang yang soleh, yang berilmu, dan berzikir, mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan sesungguhnya dunia ini ia adalah negeri bala dan cobaan bagi orang-orang yang beriman. Orang-orang yang beriman, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan uji, coba dengan berbagai-bagai fitnah,
musibah. Ya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, ya. Allah Subhanahu wa taala menyatakan tentang ujian yang Allah Taala akan timpakan kepada orang-orang yang beriman ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat suci Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Ini Allah Ta'ala menyatakan bahawa sesungguhnya kami akan menguji kamu. Ini orang-orang yang beriman ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan uji, akan timpakan bala, ya, bisyai'in minal khawf wal ju', dengan sedikit daripada takutan, khauf, ya. Allah Ta'ala akan duga kita dengan ketakutan sedikit, bisyai'in minal khawf, ya. Kalau Allah Ta'ala uji kita dengan ketakutan yang besar, kita tak akan mampu menanggungnya. Begitu juga wal ju', dengan kelaparan, Allah Ta'ala akan uji kita dengan sedikit daripada kelaparan. Kalau Allah uji kita dengan kelaparan yang berterusan, tak akan mampu kita menanggungnya, ya. Baru lapar sikit dah kita dah mengeluh dah tak sabar dah, ya. Kadang-kadang kita mencela pula atas nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan, ya. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan uji apa lagi? Wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat. Dan Allah Ta'ala akan uji, timpakan bala ke atas kamu, yakni orang-orang yang beriman tu, dengan kekurangan pada sudut harta. Wa naqsim minal amwal, Allah Ta'ala akan uji kesusahan dengan kehilangan harta, ataupun mungkin disebabkan bala musibah, ya, banjir, ya, dengan sebab banjir habis harta benda semua jadi rosak, ya, kenderaan-kenderaan, barangan-barangan, ya, keperluan yang elektronik banyak yang menjadi rosak, ya, disebabkan banjir, ataupun mungkin disebabkan kebakaran, ya, atau apa-apa jua hal keadaan gempur bumi, ya, dan sebagainya. Maka harta-harta menjadi berkurangan, ya. Ataupun mungkin disebabkan wabak yang tersebar seperti mana telah berlaku pada kita beberapa tahun lepas, ya. Maka terputus segala urusan-urusan perniagaan, banyak pekerjaan-pekerjaan, ya, tak dapat dilaksanakan, ya. Maka kekurangan daripada sudut harta, pendapatan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan uji. Adakah kita sabar menghadapi segala dugaan-dugaan tersebut, ataupun kita tidak sabar, bahkan kita mencela atas takdir Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan Allah Ta'ala akan duga kita lagi, wa naqsim minal amwali wal anfus, yakni Allah Ta'ala akan duga kita dengan kehilangan nyawa orang-orang yang kita kasihi, orang-orang yang kita sayang. Mungkin daripada ahli keluarga kita, anak isteri kita, ya, saudara mara kita, ataupun rakan-rakan kita, sahabat-sahabat kita, ataupun mungkin guru-guru kita, atau sesiapa saja yang ada berkaitan pendampingan dengan kita, yang kita kasih, kita sayangi. Namun Allah Ta'ala akan uji dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan matikan, kerana setiap yang hidup pasti akan mati. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang hidup pasti akan mati. Dan Allah Ta'ala akan uji dengan kematian ini. Wa naqsim minal amwali wal anfus, kekurangan pada sudut harta dan pada sudut jiwa. Ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan cabut jiwa-jiwa, ya. Kematian untuk mereka mungkin disebabkan bala musibah,
Dan juga Allah Subhanahu Wa Taala akan uji dengan kekurangan daripada sudut hasil pertanian, was-samarat, buah-buahan, ya. Jadi mungkin disebabkan banjir ataupun perubahan iklim ataupun mungkin disebabkan kemarau, maka hasil pertanian tidak mengeluarkan hasil, ya. Ini tanaman yang kita usahakan tidak mengeluarkan hasil, mungkin disebabkan banjir ataupun mungkin disebabkan serangan serangga-serangga tertentu, maka tanaman-tanaman kita tidak menjadi. Itu dugaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan saja kuman tu, bakteria tu datang nak pergi serang tanaman kita, ya, tapi semuanya dengan amar ilahi. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala akan menguji manusia ni dalam kehidupan dunia ni dengan berbagai-bagai kesusahan. Namun bagi mereka yang sabar menghadapi segala kesusahan, musibah, godaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mereka sabar. Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan wa basyiris sabirin, dan berilah kesabaran gembira untuk orang-orang yang sabar ini. Kenapa? Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala beserta dengan orang-orang yang sabar. Jadi Allah Taala beritahu wa basyiris sabirin, dan berilah kesabaran gembira untuk orang-orang yang sabar itu. Yang mana alladzina idza asabatuhum musibah, tak kala mereka diuji dengan musibah, apabila Allah Ta'ala menguji mereka dengan sesuatu musibah, mereka akan berkata apa? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mereka berkata sesungguhnya kami untuk Allah dan kepadanya lah kami akan kembali. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala memberi perkhabaran gembira untuk orang yang sabar ni. Apa sifat-sifat mereka tu apabila dihadapi dengan segala ujian godaan daripada Allah Ta'ala? Mereka mengucapkan sesungguhnya kami untuk Allah dan kepadanya lah kami akan dikembalikan. Jadi mereka bersabar menghadapi dugaan-dugaan segala kesusahan yang ditimpakan oleh Allah Ta'ala. Maka untuk mereka itu apa ganjaran mereka? Allah Ta'ala menyatakan ulaika alaihim salawatun min rabbihim, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Yani Allah Ta'ala limpahkan salawat ke atas mereka. Nampak? Bagi orang-orang yang sabar menghadapi musibah, ya. Allah Ta'ala limpahkan salawat ke atas orang-orang yang sabar dan rahmat, ya. Itu yang kita mahukan daripada dugaan yang Allah Ta'ala timpakan kepada kita tu, biar ianya menjadi asbab untuk kita mendapat salawat dan rahmat daripada Allah Ta'ala, ya. Kalau Allah Ta'ala bersalawat ke atas kita tu, itu satu perkara yang besar, ya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah Ta'ala dan para malaikatnya bersalawat, ya, ke atas Nabi, ya, bagi orang-orang yang sabar. Ulaika 'alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Yani Allah Ta'ala memuji mereka, melimpahkan rahmatnya ke atas mereka, ya. Wa ulaika humul muhtadun, dan merekalah orang-orang yang sentiasa mendapat petunjuk kebenaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala apabila sabar menghadapi segala bala cubaan dugaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sesungguhnya ia negeri bala dan cubaan, dan sesiapa yang cenderung kepadanya nescaya ia beroleh keletihan dan penyesalan. Ini orang-orang yang ahli dunia. Ahli dunia ni sibuk dengan urusan dunia sampai terlupa nak urusan akhirat, ya. Tidak ada masa dia nak bagi untuk mempersiapkan dirinya dengan bekalan akhirat. Sebab apa? Dah jadi ahli dunia, ya.
Kerana itu kita kena berhati-hati, jangan kita sampai ada cinta dunia. Jangan ada cinta dalam dunia ni tersemat dalam hati kita. Kerana apa? Ianya boleh menyebabkan kita ni akan jadi cenderung kepada dunia, sehingga kita akan berusaha untuk mendapatkan dunia. Dah dapat satu lembah emas, nak lagi satu lembah. Dah ada satu kedai, nak buka lagi satu kedai. Dia akan sibuklah dengan dunia dia, ya? Tak ada masa dah, sibuk, tak ada masa untuk urusan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi janganlah kita sibuk dengan perkara keduniaan yang hingga menyebabkan kita ni tidak ada masa untuk mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi apabila kita sibuk dengan dunia itu, dia akan menyebabkan kita keletihan, letih dengan dunia tu. Bangun pagi nak cari dunia, sampai tengah malam balik nak cari dunia, ya. Letih, tidur, bangun pagi esok cari dunia lagi, usaha dunia lagi, tidak ada masa. Dan akan mengakibatkan kepada dia apa? Penyesalan ketika sesudah mati nanti. Imam Ja'far As-Sadiq radhiyallahu anhu berkata, sesiapa yang menuntut apa yang tiada dijadikan, maka ia meletihkan dirinya dan ia tiada memperoleh kesenangan. Jadi perkara-perkara yang Allah Ta'ala tidak ciptakan untuk kita tu, janganlah kita sibukkan. Jadi Allah Ta'ala ciptakan untuk kita, Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikan untuk kita, orang-orang yang beriman ni adalah kehidupan dalam syurga, dalam kehidupan akhirat. Dunia bukan untuk tempat kita menuntut kesenangan, ya. Jadi siapa yang menuntut kesenangan, dia tidak akan mendapat kesenangan tersebut di dunia ini, ya. Jadi sesiapa yang menuntut apa yang tiada dijadikan, maka ia meletihkan dirinya dan ia tiada memperoleh kesenangan. Jadi Imam Ja'far Sadiq berkata, siapa yang tuntut benda yang tidak dijadikan untuknya. Apa yang dimasukkan? Apa yang tidak dijadikan untuknya? Yang kesenangan dunia inilah tidak dijadikan untuk orang-orang beriman. Kerana itu Nabi SAW menyatakan, dunia ni adalah penjara untuk orang-orang yang beriman. Jadi bukan tempat untuk orang beriman menikmati kesenangan, bukan tempat untuk orang beriman memperolehi kesenangan, ya. Kalau Allah Ta'ala kurnia kesenangan atas dunia ni, itu adalah fadal, kurniaan daripada Allah Ta'ala semata-mata, ya. Dan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, dunia itu negeri duka cita. Sesiapa yang beroleh kesukaan daripadanya, maka ia beroleh laba. Jadi dunia ni bukan tempat untuk kita bersuka cita. Sebaliknya dunia itu adalah negeri duka cita. Jadi Allah Ta'ala jadikan dunia ni tempat untuk kita mengalirkan air mata, bimbang, ya, diuji dengan berbagai-bagai kesusahan, kelaparan, kemiskinan, kepayahan. Jadi kalau Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikan dunia itu sebagai negeri duka cita, maka hendaklah kita sabar. Jikalau Allah Ta'ala berikan kekurniaannya, kenikmatan, kesenangan kepada kita, sesiapa yang beroleh kesukaan daripadanya, maka ia beroleh laba. Jadi untunglah untuk dia, keuntunganlah untuk dia. Kerana Allah Ta'ala berkenan mengurniakan kesenangan atasnya dalam kehidupan dunia. Kata Syekh Al-Junaid radhiyallahu anhu, aku tidak menjahatkan apa yang datang atasku daripada alam, kerana aku mengasalkan dengan asalnya bahawa dunia itu negeri kesusahan dan duka cita, bala dan fitnah, dan alam itu sekaliannya jahat. Dan antara hukumnya ialah berlaku padaku tiap-tiap yang aku benci. Maka jika berlaku padaku setiap perkara yang aku gemar, maka ia adalah anugerah Tuhan. Dan jika tidak, maka ia adalah asalnya yang dahulu. Ini kata Syekh Al-Junaid
Al-Baghdadi rahimahullah, Sayyidul Taifah, ya, penghulu bagi para asfiya golongan sufi. Aku tidak menjahatkan apa yang datang atasku. Ini segala kesusahan, bala musibah yang tertimpa ke atasnya tidak dijahatkannya. Ya, dia tidak anggap benda itu jahat. Ya. Kerana apa? Dah memang benda tu, kesusahan tu adalah sifat asal dunia ni. Dalam kehidupan dunia ni, kesusahan tu adalah sifat dia. Bahawa dunia itu adalah negeri kesusahan dan duka cita, negeri bala dan negeri fitnah. Dan alam itu sekaliannya jahat. Yang ini tak, selain daripada Allah Ta'ala itu semuanya adalah jahat. Yang dimasukkan alam itu selain daripada Allah Ta'ala. Dan antara hukumnya ialah berlaku padaku tiap-tiap yang aku benci. Yang ini apa yang dia tidak sukai, selalunya itulah perkara yang terjadi, berlaku ke atas diri. Maka jika berlaku padaku setiap perkara yang aku gemar, iaitu kalau berlaku ke atas kita ni sesuatu hal, keadaan yang mana kita suka, menyebabkan kita gembira, ya, maka ia adalah anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Ta'ala nak menggembirakan kita, maka Allah Ta'ala kurniakan satu anugerah. Hadza min fadli Rabbi, ini adalah anugerah, kelebihan daripada Tuhanku. Ya, jangan anggap kekurniaan itu daripada pihak kita sendiri pula. Ya, semua kenikmatan semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Namun jikalau berlaku atas kita sesuatu kesusahan, kesulitan, kesukaran, musibah, bala bencana atau fitnah, maka kita kembalikan, inilah memang hakikat asalnya dunia ni, memang inilah hal keadaannya, ya, penuh dengan segala kesusah payahan. Jadi jangan kita berasa hairan, ya, dengan segala kesusahan, kepayahan, musibah, gempa bumi, ya, segala macam bala bencana yang berlaku atas dunia ni, semuanya adalah memang hakikatnya. Dan kata Abu Turab An-Nakhshabi radhiyallahu anhu, wahai sekalian manusia, kamu mengasihi 3 perkara, tetapi sekaliannya itu bukan bagimu. Jadi kita sebagai manusia ni, perkara yang kita suka, apa dia? Ya, mengasihi diri, ya. Maksudnya kita mengasihi diri kita ni, kita ada cinta diri kita. Ya, selalunya kita ni akan mementingkan diri kita. Kita jaga kecantikan diri, ya, kesihatan diri. Kerana apa? Kita kasih pada diri kita. Ya. Kamu mengasihi 3 perkara, tapi sekaliannya itu bukan bagimu. Jadi kamu mengasihi diri kamu, namun ianya adalah untuk hawa nafsu. Jadi kamu mengasihi diri kamu, tapi sebenarnya kamu menyerahkan diri kamu itu untuk hawa nafsu kamu, memuaskan segala keinginan-keinginan kamu, kehendak-kehendak kamu. Ya. Jadi kamu rasa kamu mengasihi diri kamu, tapi sebenarnya ianya adalah untuk hawa nafsu kamu. Yang kedua, kamu mengasihi roh. Ya, kamu mengasihi roh kamu, namun roh kamu bukanlah untuk diri kamu, ianya adalah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu kita ucapkan apabila sesuatu musibah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kepadanya lah kita akan dikembalikan. Yang ketiga, kamu mengasihi harta. Jadi kamu mencintai harta benda, kekayaan. Namun apabila kamu mati kelak, ianya adalah bagi sekalian pewaris. Ya. Kamu mengasihi harta, maka ia bagi sekalian pewaris. Jadi kita apabila meninggal dunia, takkan kita bawa hartanya tu. Ya. Kalau kita ada 10 kereta Mercedes, Lamborghini, Ferrari, masuk kubur boleh? Tak muat dah, tak boleh nak masuk. Ya. Seorang yang boleh masuk. Ya, penjaga kubur kata seorang yang boleh masuk, lepas keranda tu. Ni kereta apa semua tinggal kat rumah. Bagilah pewaris-pewaris dapat. Ya, takkan kita bawa sekalinya untuk diri kita. Dan kamu menuntut 2 perkara, maka kamu tiada dapati keduanya. Jadi kamu begitu menuntut 2 perkara dalam dunia ini, namun kamu tak akan mendapatinya sepenuhnya. Apa dia? Iaitu
menuntut kesenangan dan menuntut kesukaan. Itulah yang kita nak. Kalau boleh kita nak senang je, ya. Semua makanan tu dah siap orang masak, tinggal suap je, ya. Kalau boleh suap pun tak nak, biar orang suapkan untuk kita. Ya, nak senang je, ya. Kerja pun tak nak duit je, ya. Jadi dia menuntut kesukaan juga. Ya, manusia ni dia nak benda yang disuka je. Ya, makan apa yang dia suka je. Yang dia tak suka dia tak nak. Ya. Begitulah macam-macam hal keadaan kita ni. Dengan segala keinginan-keinginan kita, kita menuntut kesenangan dan kesukaan. Dan kedua-duanya itu hanya kita akan memperolehinya di dalam syurga, bukan dalam kehidupan dunia ni. Maka yang wajib atas hamba itu ialah jangan mendudukkan diri atas kesenangan. Jadi jangan kita letakkan diri kita itu dalam, kalau istilah bahasa orang putih kata apa, comfort zone. Ini zon selesa. Jangan kita dudukkan diri kita itu dalam keselesaan, dalam kesenangan, dalam kehidupan dunia ni. Ya, hendaklah kita bermujahadah, ya, ambil jalan mujahadah. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Barang siapa yang bermujahadah, yang bersusah payah, yang menekan segala keinginan hawa nafsunya, kehendak-kehendaknya atas jalan Allah Subhanahu wa taala untuk cari keridhaan Allah taala, lanahdiyannahum subulana. Nescaya kami akan bukakan petunjuk, ya, kami akan beri hidayat pada mereka, kata Allah taala, lanahdiyannahum subulana. Kami akan menunjukkan kepada mereka jalan menuju kepada kami. Maka yang wajib atas hamba itu ialah jangan mendudukkan diri atas kesenangan dalam dunia ini dan jangan cenderung kepadanya. Jadi jangan kita ada cinta terhadap dunia ini. Kerana itu antara sifat-sifat mahmudah yang perlu kita usahakan, itu zuhud, ya, qanaah. Ini sederhana, dan kalau boleh kita zuhud, buang perasaan cinta kita terhadap dunia ini. Dan jangan cenderung kepadanya yang menghendaki kesukaan dan kejenakaannya. Ini kesenangan, kesukaan, ya, kejenakaan, nak gembira, nak seronok, nak gelak, ya, kalau boleh nak 24 jam nak gelak aja, ya. Dan amalkan atas sabda Nabi SAW yang diceritakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahawa apa? Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Bahawa sesungguhnya dunia itu adalah penjara bagi orang yang beriman. Jadi orang yang beriman janganlah terlalu gembira dalam kehidupan dunia ni, ya. Dunia ni adalah tempat diuji dengan berbagai kesusahan dan duka cita, ya. Dan dunia ini adalah syurga bagi orang yang kafir. Maka hamba yang mendiami dunia ini tanpa merungut atas segala cubaan di dalamnya, memudahkan menanggung apa yang berlaku atasnya, ya, hendaklah dia menanggung semua itu dengan menganggap ini adalah dengan kehendak Allah Ta'ala, takdir daripada Allah Ta'ala, ya, sabar dan redha, berserah diri atas ketentuan takdir. Ahmad bin Al-Hawari, Abi Al-Hawari radhiyallahu anhu berkata, Abu Sulaiman Ad-Darani berkata kepadaku, laparkan sedikit, telanjangkan sedikit kerana kemiskinan, serta hinakan sedikit dan sabarkan sedikit. Dengan itu segala hari di dunia ini habis berlalu padamu tanpa tersiksa. Yakni janganlah kita makan terlalu kenyang, laparkan sedikit, biar ada ruang untuk lapar, berasa lapar, ya. Jangan kita pakai itu bermewah-mewah, ya. Biar ada kekurangan sikit. Itu dimasukkan telanjang sedikit tu. Maksudnya janganlah kita, bukan maksud kita nak kena telanjang pula. Maksudnya biar ada rasa kekurangan pada sudut pakaian kita, ya, kerana kemiskinan. Dan anggap diri kita adalah yang paling hina sekali, ya, di kalangan seluruh hamba-hamba Allah Ta'ala, ya. Dan sabar atas segala kesukaran yang Allah Ta'ala timpakan kepada kita. Kerana itulah, ya, akan menjadi kemudahan untuk kita menghadapi hari-hari di dunia ini. Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sebaik-baik persediaan itu sabar di waktu kesukaran. Dan setengah hadis akhbar menyebut intizarul faraji
Bisabri ibadatun. Jadi menunggu kelapangan atau kelawasan, menunggu kelepasan bisabri dengan bersabar adalah suatu ibadah. Jadi apabila kita ditimpa musibah, dugaan ataupun bala bencana, kita menghadapinya dengan sabar, ya, maka itu adalah ibadat di sisi Allah Ta'ala, terhitung sebagai pahala ibadah. Seperti kata setengah ahli tasawuf, apabila kamu ditimpa musibah, hendaklah kamu bersabar padanya. Dan sebesar-besar musibah itu ialah musibah orang yang dicoba tetapi dia tidak sabar. Itulah sebesar-besar musibah. Jadi Allah Ta'ala uji dengan kesusahan, ya, dengan ketakutan, kelaparan, tapi dia tak sabar. Itulah musibah yang paling besar, ya, kerana tak sabar, ya. Hanya sesungguhnya yang menolong hamba atas pekerjaan dunia dan akhiratnya bila ia bergantung kepada Tuhannya sepenuhnya, bertawakal. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Cukuplah Allah Ta'ala, ha, mengatasi segala keperluan-keperluannya, serta berpaling daripada segala yang lain daripada Tuhannya, ya. Hanya Allah Ta'ala menjadi tempat untuk kita bermohon. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya. Allah Ta'ala lah tempat kita bergantung segala pengharapan, permohonan, ya. Di samping kita mengabdikan diri kita kepadanya, dialah tempat untuk kita menjadi sandaran permohonan kita. Jadi kerana itu kita hendaklah redha, sabar atas segala bala musibah yang Allah Ta'ala timpakan. Dan apabila Allah Ta'ala kurniakan kepada kita dengan sesuatu kesenangan, nikmat atau kegembiraan, maka hendaklah kita bersyukur. Kerana itu adalah ciri-ciri sifat kehambaan, ya, bagi orang-orang yang beriman. Wallahu a'lam wa 'ilmuhu atam. Ya, apa yang baik, yang benar, betul daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang tidak betul daripada kemahiran diri saya sendiri. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa liwalidayya wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya, mudah-mudahan dengan segala penerangan penjelasan daripada hikmah yang kita baca pada malam ini dapatlah kita ambil iktibar untuk kita jadikan pengajaran, untuk kita dapat amalkan dalam kehidupan kita, iaitu sabar atas segala dugaan, ya. Kenapa? Syekh mengatakan la tastaghrib wuqu'al aqdari, jangan kamu berasa hairan dengan kekeruhan, kesukaran yang berlaku. Ma dumta fi hadhihi dar, selama mana kamu berada dalam kehidupan dunia ini. Fa innaha ma abrazat, kerana ianya tidaklah terzahir illa ma huwa mustahiqqu wasfiha wa wajibu na'tiha, kerana ia tidak terzahir melainkan itulah yang menjadi sifat yang wajib dan mustahak bagi kehidupan dunia ini, ya. Wallahu a'lam. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana zidna 'ilma, Rabbana zidna 'ilma, Rabbana zidna 'ilma. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa amitna bi mauti syuhada wa ahsyurna fi zumratil awliya wa adkhilna al jannata ma'al anbiya alaihi wassalatu wassalam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, nastaghfiruka wa natubu ilaik, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Telah dari sedikit ilmu yang bermanfaat yang tadi disampaikan oleh Tuan Ustaz Syekh Jalaluddin, yang diambil daripada kitab Al-Hikam. Ya, jemaah mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ustaz. Semoga dengan ilmu yang disampaikan tadi kita mendapat kefahaman
dan amalkan. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi